Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini topik yang kita akan tengok adalah bab 2, struktur kawalan. Struktur kawalan ni semuanya tentang if else, do why ataupun switch, for, semua tu. Tapi sebelum tu kita akan tengok semula yang chapter sebelumnya. Sebab untuk tahu struktur kawalan kita kena faham dulu struktur jujukan dia. Okey. Nak tahu beza dia, struktur jujukan dia ni macam setiap kali kita compile kan dia akan baca yang mula-mula. Okey. Dia akan baca mula declaration dulu. Declaration dia nampak tadi declare dua benda sini. So dia akan printkan benda ni, apa yang pernyataan kita. Lepas tu apa yang nilai kita masukkan dia akan masuk ke dalam nilai jari. Lepas tu dia akan lakukan proses ni, pengiraan. Lepas tu dia akan printkan semula dan printkan pengiraan yang tadi. Seperti mana yang kita minta lah. Yang kita minta, okey, macam ni. Kalau ikutkan yang kita punya fasa penyelesaian masalah tadi, design a solution, kita dah kata sini input, sini ialah proses kita, dan sini ialah output kita. Macam tu. So kita boleh buat banyak cara lagi. Kita boleh cari purata. Katalah kita cari purata, kita boleh tukar kat sini. Instead of guna float, kita guna integer. Integer nilai 1, nilai 2, nilai 3. Okey. Lepas tu kita kata kita printkan nilai tu nanti. Sila masukkan nilai anda, nilai 1 anda. Okey. So dia akan menjadi masuk sini ialah nilai 1. Apa yang nilai kita masuk sini akan jadi nilai 1. Dan untuk nilai 2, untuk nilai 3 semuanya sama macam ni. So kita copy, kita paste kan dia. Cuma kita tukar. Jadi ini nilai 2 dan ini nilai 3. Okey. Bila kita buat macam ni, okey, dia akan minta 3 nilai. 1, 2, 3. Nilai 1, nilai 2, nilai 3. So kita nak cari purata tadi kan. Okey, sini. Kita letak sini. Mana tahu dia akan jadi puluhan. So kita buat float purata. Float purata. So kat sini kita akan buat pengiraan dia. Purata sama dengan nilai 1 tambah nilai 2 tambah nilai 3. Kita buat kurungan. Kita buat kurungan. Lepas tu bahagi dengan 3 sebab ada 3 nombor. Okey. Nilai purata anda ialah, kita printkan dekat sini. Bukan bawah sebelah atas ya. Kita printkan dekat sini purata. Purata. Okey, bila kita build and compile dia akan keluar. Tunggu sebentar ya. Ambil masa sikit. Okey. Sila masukkan nilai 1 anda. Katalah nilai saya 5. Sila masukkan nilai 2. 6. Sila masukkan nilai 3. 1. Okey, nilai purata anda ialah 4. So, macam tu je. Dia jujukan dia. Input, proses, output. So, kita akan masuk yang pertama sekali ialah kita akan masuk yang pertama sekali ialah if else. If else ni apabila ada pilihan. Dia ada pilihan untuk apa-apa saja. So ada banyak. 1 if, 2 if, ada multiple if, ada nested if. So kita tengok if pertama. So kita kata kat sini integer nombor ID. Okey. So kita buat kat sini if adalah reserve word. So reserve word jangan gunakan sebagai pemboleh ubah, hanya boleh digunakan apabila nak gunakan if dia lah. Okey. If nombor ID lebih kurang daripada 10. So kalau
nombor ID tu kurang daripada 10, kita nak buat apa? So maybe kita buat cout awak cout awak ialah pelanggan tetap. Okey, macam tu. And line. Ini adalah satu if. So bila kita build and run dia, build and run, okey, awak ialah pelanggan tetap. Sekejap dia, kita tengok apa masalah dia. Oh, dia tak minta nombor ID. Nombor ID tak ada nilai. Okey, so kita buat tanya cout, sila masukkan nombor ID anda. Then line. Line. So kat sini kita akan in kan dia. In nombor ID. Okay, so bila kita run and compile dia, okay, sudah masukkan nombor ID anda. Kata nombor ID saya 4. Awak ialah pelanggan tetap. Okay, katalah saya masukkan nombor ID anda. Kata nombor ID saya 10. Okay, tak ada apa pun berlaku sebab dia tak mengikuti syarat ni. Saya mesti lebih, nombor ID tu harus kurang daripada 10. So, ni adalah satu if. Kalau dua if, kita kena buat if else. Kan if else masalah. Else pun reserve word juga. Else if kita buat nombor ID lebih kurang daripada 20. So, kita akan kata cout awak ialah pelanggan baru. So, and line. Okay, macam tu. So, bila saya runkan dia, okay, saya masukkan nombor ID anda. Kalau saya masukkan 5, dia akan, okay, awak adalah pelanggan tetap macam tadi. Sama juga, dia tak ganggu. So, kalau bila saya masukkan 10, kata saya masuk 12 lebih daripada 10, awak ialah pelanggan baru. Okay, dia akan check satu syarat. Okay, kalau syarat ni dia check, okay, salah, dia akan printkan syarat ni. Kalau syarat ni betul, dia akan letakkan baca dah syarat bawah ni. Itu ialah multiple if. Anda boleh letak banyak lagi, as, if, okay, nombor ID lebih kurang daripada 30. Okay, cout awak salah kedai. And line. Okay, macam tu. So, kalau saya runkan dia, build and run, saya testing dia, masukkan adalah 20, 25. Saya nak check yang bawah tu. Okay, awak salah kedai. Sudah masuk yang bawah ni. Okay, perasan tak kalau saya build and run dia, katalah saya masuk 41, dia tak ada apa. Tak ada apa yang berlaku. So, ada bila dia keluar pada syarat ni, dia tak ada apa yang dia akan buat. So, kita nak dia buat something. Kalau tak ada apa yang menepati lah. So, kita buat S. So, kita buat cout invalid nombor ID. Okay, kalau lebih daripada 30, tu bukan nombor ID. Macam tu. So, kita check daripada awal. Kita build run dia. Katalah saya masukkan 5. Okay, awak ialah pelanggan tetap. So, kita build run sekali lagi. Katalah kita masukkan 15. Awak ialah pelanggan baru. Okay, build run lagi sekali. Kata saya masuk 25. Awak salah kedai sebab dia lebih kurang dari kosong kan, 25 kan. So, katalah saya masukkan 88. Invalid nombor ID. Maksudnya, kalau dia tak menepati semua ni, semua yang atas ni, dia akan terus print yang ni. So, ni perakhiran dia. Okay, ni multiple if.
multiple if. So kita akan tengok nested if. Nested if, kita akan kata, kita akan minta satu benda lagi. Kat atas ni kita tukar nombor resit. Nombor resit. Okey. Buat ni cout, sila masukkan nombor resit anda. Okey. Inline. Okey, kat bawah ni dalam ni. Okey, kita buat if dalam if. If nombor resit ialah 32. So kat bawah ni kita akan cout anda menang loteri. Okey, inline. Okey, so kita runkan dia. Kita runkan dia. Kita masukkan nombor yang dia dah. Kata nombor ID saya 5. Oh, saya lupa nak masukkan. So, si in kat sini dah ada. Si in nombor resit. Okey, buat yang run. Sudah masukkan nombor ID anda. Nombor ID saya katalah 5. Nombor resit saya katalah berapa tadi kita minta? 32. So katalah saya masukkan 32. So dia akan baca yang bawah tu. Awak mengilah pelanggan tetap, anda menang loteri. Okey, menang. Okey, lepas tu katalah kat sini saya masuk 5, tapi saya masukkan 31, bukan tak menang loteri pun. So dia akan keluar awak ialah pelanggan tetap sahaja. So kita nampak kat sini. Ni if di dalam if. Ni ialah nested if. So katalah kita copy yang ni, copy. So kita paste. Kita tukar 34. So kita paste dalam ni. Kita tukar 35. So bila saya build and run dia, okey, katalah saya masuk sini 29. So dalam ni sampai nombor resit 35. Awak salah kedai, awak menang loteri. Macam tu. Dia baca sampai bawah juga, tapi bila yang ni menepati, dia kurang daripada 30, dia akan baca bawah ni. Lepas tu dia akan check sama ada ini betul ke tidak. Lepas tu dia akan baca lagi dalam dia. Ni ialah if di dalam if. Okey, macam tu. Okey, ni saja untuk video kali ni. Video seterusnya saya akan ajar macam mana nak tukar if kepada switch. Okey, that's all. Okay, kita jumpa video seterusnya. Bye bye.